Rio, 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 kam, Rio, Rio, Rio. Go. Go. Jauh tak sampai.
Tapi ni abang memang tengok kawasan tu tak? Kawasan habis aku tengok. Sampai depan mana kita cari kedai, tak ada kedai tak buka. Semalam kedai depan rumah buka. Eh, dia. Dia keluar berikut nanti. Dia nak mati dah. Biar. Daddy. Daddy. Come. Okay, man. Bambang. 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 Go, go. Bambang. Go. Alah, pilu sampai situ je. Ibu, ibu, dia. Ready. Bambang. Habis dapat makanan. Tu Syah main dekat lah. Siapa tu? Syah main. Jangan kau main hari ni. Entah sebab aku. Tak buat hati kan. Habis dapat makanan. Tu Syah main juga lah. Siapa tu? Syah main. Janganlah kau pun hari ni. Tak sebab aku. Tak puas hati kan. Cepat.
Oh, 30 minit. Macam dah syik cara. Yang dua ekor pandu rojo tu dua ekor. Woi, dah pergi tempat sana lagi lah. Okey. Datang kalau nak makan ni tak payahlah. Apa tau, tunggu orang daripada jauh tak sampai. Tapi ni abang memang tengok kawasan ni dah. Kawasan habis aku tengok. Sampai depan mana kita cek kedai nak kita tak buka. Malah kita daripada rumah hutan. Ya. Oh, lama ai.